Ya, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua orang. Hari ini kumpulan kami akan menentangkan tentang cabaran dan juga peluang terhadap pendidikan digital dalam edukasi pendidikan Malaysia. Okay. Jadi saya ingin memperkenalkan ahli-ahli saya. Kumpulan kami terdiri dari Dev, saya sendiri Muhammad Abdul Masnawi, Lia Yusuf, Ajay Jerry dan juga Travis. Dalam presentation ini kami akan menceritakan tentang introduction, pengenalan dan peluang, cabaran, impak dan keberkesanannya, serta kami punya recommendation dan juga kesimpulan. Okay. Pertama sekali, apa itu digital learning? Digital learning adalah pendidikan yang menggunakan platform ataupun online platform untuk teknologi dan internet berdasarkan sumber yang mendukung dengan pendidikan dan juga pembelajaran. Misalnya, guru dan murid akan berhubung melalui laptop ataupun mana-mana bahan elektronik lah, telefon, tablet untuk berkongsi satu bahan pendidikan dan menyiapkan kawasan. Dengan cara ini, pembelajaran akan lebih fleksibel, boleh dilakukan bila-bila masa saja dan hampir di mana-mana, serta ianya bersesuaian dengan gaya dan juga keperluan yang diperlukan. Dan ini secara tidak langsung akan meningkatkan lagi kefahaman murid terhadap digital literacy atau kemahiran digital, komunikasi, kolaborasi, pemikiran kritis dan juga pemikiran secara berkepribadian. Digital learning di Malaysia ataupun pendidikan digital di Malaysia. Selepas pandemik COVID-19 memaksakan sekolah dan juga institut pendidikan tinggi untuk bertukar daripada kelas fizikal kepada kelas online, menyebabkan berlaku terlalu banyak larangan sebabkan arahan perintah gubernur ataupun PKP. Dan perubahan ini telah membuktikan nilai teknologi dalam pendidikan itu sangat penting dan berguna. Kerajaan pun telah mengeluarkan polisi yang fokus terhadap penggunaan infrastruktur teknologi yang kuat, dan guru disarankan untuk mempunyai kebolehan dan lebih melibatkan diri dalam pendidikan yang inovatif ini. Antara kelas yang digunakan semasa tempoh PKP tersebut adalah Google Classroom, Microsoft Teams, Zoom dan juga Telegram. Oke, seterusnya poin yang kedua adalah opportunity of digital learning. Dia ada 5 isi. Yang pertama adalah flexible learning and easy access to information. Pembelajaran digital memberi flexibility kepada pelajar. Kita boleh belajar apabila masa dan di mana saja selagi mempunyai peranti dan sambungan internet yang bagus. Ini sangat membantu pelajar mengurus masa dengan lebih baik, terutama jika tidak dapat menghadiri kelas secara bersama. Selain itu, pembelajaran digital menggunakan akses kepada murid-murid dan contohnya menggunakan e-buku, artikel jurnal, perpustakaan dalam talian dan video pendidikan untuk mendapatkan pengetahuan serta meningkatkan kemahiran membuat pendidikan. Seterusnya, inovasi kreatif dan pembelajaran mengikut kadar sendiri. Pembelajaran digital menggalakkan inovasi dan kreativiti. Pelajar boleh menghasilkan pembentangan, video, poster dan proyek multimedia. Aktiviti ini sangat membantu meningkatkan kreativiti, kemahiran menyelesaikan masalah dan komunikasi. Selain itu, pembelajaran mengikut kadar sendiri memboleh pelajar belajar mengikut kemampuan masing-masing. Mereka boleh mengulang pelajaran yang sukar dan belajar tanpa tekanan, sekaligus meningkatkan keyakinan diri. Selain yang terakhir, yaitu pengalaman pembelajaran berasaskan teknologi. Teknologi menjadikan pembelajaran lebih menarik dan interaktif. Pelajar boleh menggunakan platform pembelajaran seperti aplikasi pendidikan, simulasi maya, dan kuis interaktif. Semua ini membantu pelajar lebih memahami pelajaran serta membina kemahiran digital yang penting untuk masa depan. Kesimpulannya, pembelajaran digital memberi banyak peluang kepada pelajar yang menawarkan pembelajaran yang fleksibel, akses mudah kepada maklumat, menggalakkan kreativiti, membolehkan pembelajaran mengikut kadar sendiri, dan menjadikan proses pembelajaran lebih menarik melalui penggunaan teknologi. Sekian dan terima kasih. Oke, sekarang saya akan teruskan kepada poin yang seterusnya, yaitu challenges of digital learning. Di sini saya akan terangkan 5 poin, yaitu digital divide, poor connectivity, lack of device, infrastructure issue, dan technical difficulty. Salah satu cabaran utama pembelajaran digital adalah jurang digital. Pelajar di kawasan bandar secara umumnya mempunyai akses yang lebih baik kepada peranti digital dan internet dibanding pelajar di kawasan luar bandar.
Selain itu, keluarga yang berpendapatan rendah sering menghadapi kesukaran untuk membeli komputer bak, tablet, atau melengkapi internet yang berkualitas. Keadaan ini akan menyebabkan pelajar sukar untuk menyertai kelas secara online. Sambungan internet yang lemah. Sambungan internet yang lemah sangat penting untuk mengikuti kelas secara langsung, mengakses bahan pembelajaran dan menangkap tugasan. Namun masih ramai lagi pelajar di kawasan luar bandar masih mengalami internet yang perlahan ataupun tidak stabil. Akibatnya, mereka mungkin terlepas penerangan yang penting semasa kelas, sukar menyertai aktiviti pembelajaran dan ketinggalan dalam pembelajaran. Keadaan ini akhirnya melebarkan jurang pencapaian akademik antara pelajar bandar dan luar bandar. Oke, yang seterusnya ialah lack of device and infrastructure issue. Cabaran yang seterusnya ialah kekurangan peranti digital. Dalam setengah keluarga, beberapa orang anak masih lagi berfungsi satu peranti dengan adik-beradik. Selain itu, ramai pelajar hanya bergantung kepada telepon pintar untuk mengikuti kelas dan menyiapkan tugasan. Skrin yang kecil serta fungsi yang terhad menukarkan proses pembelajaran. Dari segi infrastruktur isu pula, gangguan bekalan elektrik dan liputan rangkaian yang lemah turut menjejaskan pembelajaran digital. Di kawasan pedalaman masih lagi terdapat sekolah yang kekurangan mahal, komputer dan akses internet yang baik. Tambahan pula, kekurangan penuntukan keuangan menyebabkan proses menaik taraf penggunaan teknologi menjadi lebih perlahan, terutamanya di kawasan yang memerlukan. Yang terakhir pula adalah technical difficulty. Di sini saya akan terangkan keempat, yaitu login failure, software. Oke, di sini saya akan terangkan technical difficulty. Cabaran terakhir adalah masalah teknikal. Ramai pelajar dan guru masih belum mahir menggunakan platform pembelajaran digital. Keadaan ini boleh menyebabkan tekanan dan memerlukan keberhasilan proses pengajaran dan pembelajaran. Antara masalah yang sering berlaku adalah kegagalan blok masuk yang menyebabkan pelajar tidak dapat menyertai kelas tepat pada waktunya. Selain itu, kerusakan atau gangguan keisian boleh melambatkan proses pembelajaran. Gangguan audio dan video pula menyebabkan penerangan guru tidak dapat didengar dengan jelas, manakala alat sistem atau aplikasi yang terhenti secara tiba-tiba boleh mengganggu kelas serta menyebabkan tugasan tidak dapat dilakukan tepat pada masanya. Secara keseluruhannya, cabaran-cabaran ini memberikan kesan kepada guru dan pelajar serta mengurangkan keberkesanan pembelajaran digital. Oleh itu, kerjasama dari pihak kerajaan, sekolah, guru, ibu bapa, dan masyarakat amat penting bagi memastikan semua pelajar mendapat peluang pembelajaran digital yang berkualitas. Itu sudah dari saya. Selamat sejahtera semua, nama saya David Lee Majusa. Jadi saya akan membicarakan tentang impact dan efektif dalam digital learning inilah. So di sini kita akan menyentuh tentang accessibility dan equity, student engagement, personality learning, digital literacy, 21 century skill, dan teaching effectiveness. Jadi kita move forward kepada accessibility. Ini menyentuh tentang di mana ini mengikuti kemudahan student akan boleh belajar di mana-mana saja menggunakan student lah. Lepas itu di sini pula walaupun sebagai contoh saya pun dari pelajar kampung, jadi walaupun kami itu limited access sama internet connection, tapi kami boleh belajar dari segi video gitulah. Nah, jadi yang macam ada di sini video, audio, simulation dan subtitle boleh membantu dari segi pembelajar-pelajar lah. So next adalah tentang student engagement, yang dimana guru-guru menggunakan pengajaran metode yang menggunakan games, quiz, VR. Jadi ini membuat suasana kelas itu lebih enjoyable, yang dimana student akan orang lebih suka di kelas itu lah, sebab menarik. Lepas itu apabila guru menggunakan animation dan collaborative activity macam begini setiap kelas, student akan dapat memberikan perhatian yang cukup lah, 100% di dalam kelas. Dan apabila student itu aktif dalam kelas kan, dorang akan lebih orang bilang lebih aktif di kelas, lebih improve dorang punya perhatian di dalam kelas. Oke, seterusnya yaitu personalized learning dan digital literacy. Oke, yang untuk tentang personalized learning ini, yang dimana yang memberikan accessibility sama pelajar lah. Jadi dorang boleh bagi dorang punya student punya feedback ataupun learning batch. Seterusnya pelajar juga boleh tengok balik dorang punya setiap
bab-bab yang susah tuh bila orang ini belajar dalam online learning lah. Jadi memudahkan orang tengok balik ataupun orang next step seterusnya sebab adalah kita belajar online learning ini memang mudah kan. So lepas itu apabila pelajar ini mempunyai kemahiran dalam online learning ini, jadi orang apa nih? Ini baguslah untuk sepanjang hayat hidup orang. Seterusnya digital literacy and 21st century skill ini ialah untuk membantu pelajar meningkatkan orang punya communication ataupun cara mereka mendapatkan informasi dan juga membantu orang dari segi orang punya adab di dalam online itu lah apabila belajar dalam online ini. Lepas itu disebutkan ini juga ia boleh meningkatkan kita punya critical thinking, kita punya kemahiran creativity dalam berfikir. Lepas itu juga banyak yang kita boleh dapat daripada ini. Lepas itu di sini student boleh belajar untuk apa ni? Boleh belajar untuk protect untuk melindungi orang punya apa ni? Identiti dalam diri lah. Sebab orang diajar skill-skill ini kan beralih kepada impact dan effectiveness yang terakhir yaitu teaching effectiveness dan efficiency. So yang pertama ialah engaging lesson design. Jadi ini tools untuk desain pembelajaran untuk murid-murid lah. Okay. Seterusnya yang learning analytics ni dalam LMS platform ni guru-guru boleh pantau orang punya keperluan belajar dalam kerja ataupun orang punya level dalam itulah dalam pembelajaran. Seterusnya automated admin, yaitu di mana admin itu orang ada platform untuk bagi makan ataupun isi kehadiran murid-murid. Lepas tu ini senanglah menghandle between guru dan murid-murid. Seterusnya ialah targeted outcomes. Jadi apabila kita belajar dalam online learning ini kan, dia dapat meningkatkan kita punya pembelajaran ini orang bilang lebih cepat. Lepas itu dia boleh meningkatkan dari segi result pelajar kita lah, sebab dia punya pembelajaran dalam online learning ini memang memudahkan belajar. Selama petang saya akan membentangkan recommendations share responsibility. Maksudnya ini yang patut pihak-pihak mana yang perlu untuk memperbaiki digital learning dalam Malaysia. Yang pertama ni kerajaan, orang yang belum expand di high speed internet di area kampung supaya semua devices dalam area sana boleh gunakan internet. Yang kedua adalah education institution, mereka yang menaikkan teknologi mereka dan memberikan digital skills dan training untuk guru-guru dan students, guru-guru dan pelajar. Yang ketiga continuous support. Ini akan memastikan teknologi ini akan maintain selepas untuk selama mungkin. Keempat adalah community dan umpama. Mereka akan bekerja sama bersama-sama dengan sekolah dan kerajaan untuk memastikan semua pelajar ada akses kepada teknologi tersebut untuk pendidikan mereka. Oke, seterusnya kami akan membincangkan tentang hands-on activity. Jadi kumpulan kami telah memilih quiz sebagai aktiviti kami. Kenapa kami memilih quiz? Sebab pertama adalah interaktif dan fun dan seronok. Interaktif sebab setiap murid dia mempunyai jawaban tersendiri di dia punya handphone. And semua orang boleh ambil part of it. Seterusnya fun sebab quiz dia banyak colorful dan seronok untuk dilihat. Oke, sekarang saya akan terangkan tentang bagaimana kita menggunakan quiz is. Di sini kita boleh menggunakan dua cara. Yang pertama yaitu scan the QR code dan enter the room code. Yang pertama yaitu scan the QR code. Guru akan memaparkan QR di screen dan selepas itu kita akan scan and then masuk kepada laman seseorang tersebut, masukkan nama dan terus join. Seterusnya enter the room code. Kita akan guru akan memberikan link kepada pelajar dan kita akan masukkan kode yang diberikan oleh guru dan kita boleh masukkan nama dan terus mulai. Berikut adalah contoh daripada soalan quiz. Jadi dalam soalan quiz ini ialah kita dapat melihat jumlah soalan yang tinggal berapa dan ini adalah contoh format-formatnya. Ini adalah soalan yang diberikan dan ini adalah jawapan yang disediakan di mana setiap murid akan mempunyai soalan dan jawapan yang sama di setiap telepon tapi akan memilih jawapan yang berbeza.
dan tidak sama dengan jawaban yang sekedar lah, karena jawaban yang sekedar akan ditahu di ujung soalan. Oke, seterusnya saya akan terangkan cumulative points and mastery. Ini adalah yang leaderboard yang saya dapat sini ini. Ini menunjukkan markah student-student semua dan jangan nama di sini, letak nama. Oke, kenapa ada ini supaya ini untuk macam mana orang punya perfahaman pasal topik. Yang kedua adalah sharp digital literacy. Ini gara-gara ini cara pembelajaran ini sangat fast paced, laju. Ini akan membuat orang untuk menghafal dan keselesaan dengan pembelajaran digital. So secara kesimpulannya untuk topik kami ini ya melalui kita ini inclusive ataupun equitable dan effective digital education ini, yang dimana kita punya pendidikan kali ini lebih ke arah modern sudah. So sebab itu disebabkan dia punya flexibility dalam pembelajaran ini. Lepas itu student ataupun guru senang akses bahan-bahan dalam online. Jadi yang menggunakan kita lah semua. Walaupun ada cabaran seperti connection yang tidak bagus, handphone yang full storage dapat memberikan tekanan kepada pelajar atau guru-guru, dan juga masalah-masalah infrastruktur lah. Tapi ini boleh juga berjaya digunakan untuk zaman sekarang lah, sebab kita punya negara ini lebih ke arah modern sudah. Lepas itu jadi sebagai masyarakat ini ataupun kita sebagai student ini harus bekerjasama dalam suruh kerajaan membaiki segala infrastruktur yang kurang agar kita punya pendidikan ini seimbang lah, sama ada di luar bandar ataupun di bandar melalui dia punya infrastruktur. So online learning ini memang disuggestkan untuk zaman sekarang kita yang sedang modern. Jadi itu saya dan kami, sekian, terima kasih. Langkah pertama adalah guru memaparkan link ataupun game code yang telah diberikan kepada pelajar. Seterusnya, pelajar perlu menekan link ataupun memasukkan kod untuk mengikuti permainan tersebut. Link tadi akan membawakan mereka kepada laman sesawang ini di mana mereka boleh mengakses. Alternatif lain adalah dengan menggunakan scan QR code yang telah disediakan oleh guru. QR code akan memudahkan pelajar untuk mengakses dan tinggal memasukkan nama dan boleh bermain serta-merta. Setelah semua pelajar mengikuti link tersebut, permainan boleh dimulakan dan pelajar boleh menjawab soalan yang telah diberikan berdasarkan pilihan jawaban. Semua pelajar akan mendapat soalan yang sama dan berhak untuk memilih jawaban yang berbeza mengikuti creativity dan jawaban masing-masing. Dengan cara ini, kelas juga akan lebih teratur dan menjadi lebih sistematik dalam mengaturkan sesi pembelajaran. QuizIS ini juga merupakan satu cross platform yang dimana boleh diakses melalui laptop ataupun telepon. Seterusnya, pelajar dapat memberikan reaksi secara langsung di dalam kelas dan mendapati diri mereka lebih tertarik dengan aktiviti ini kerana kepelbagaian dan aneka ragam dalam QuizIS sangatlah mencolok dan tidak membosankan bagi pelajar. Biasanya nih, syok lagi tuh. Ini kali kan jawabannya. Yes. Guys, apa jawaban Den ya? Yes! Seterusnya, papan markah akan dipaparkan bagi memastikan guru dapat melihat tahap kemahiran murid-murid semasa menjawab kuis tersebut dan dapat memfokuskan untuk mendeteksi ataupun mencari di mana kelemahan murid dalam menjawab soalan. Apa pendapat kamu tentang kuis tadi? So, pendapat saya bagi kuis tadi menarik sebab dia banyak soalan-soalan menarik, lepas itu jawabnya pun menarik sebab banyak animation yang comel. Apa pendapat kamu tentang kuis tadi? Dalam kata simpel, siap. Apa pendapat kamu tentang kuis tadi? Sangat seronok. Apa pendapat kamu tentang kuis tadi? Sangat best. Kesimpulannya, apa yang dapat kami simpulkan adalah penggunaan aktiviti kuis secara talian atau melalui aplikasi QuizIS ini dapat merangsang minda dan juga daya tarikan pelajar dalam menjawab soalan untuk memastikan guru dapat mengukur tahap kemahiran dan pemahaman mereka terhadap sesuatu subjek. Sekian dan terima kasih daripada kumpulan kami.